sayang pada Malaysia. Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Saya emas dengan negeri saya. Betik-betik tu dalam orang tempat dalam negeri saya. Ayah saya kan askar, abang saya polis. Bang. Mama sekejap saya buat poll kat Instagram saya. Confirm dengan negeri. Kelantan, Terengganu, Sarawak, Kuala Lumpur. Itu KL bukan negeri. Oh, KL bukan. Wilayah persekutuan. Wilayah persekutuan. Mengikut kata undian Instagram saya, ada 3 wilayah persekutuan. Kita dah tahu. Yes. Alah, apa tadi lupa lah. Siapa yang ingin pasal negara kita? It's all about the food. Jujurnya, orang Malaysia ni bersatu sebab makanan. Yes, dekat Malaysia ni macam-macam ada nasi ada, lemak. Ada mamak. Ada sate cili. Sate Willy. Memang tempat cina. I love Malaysia. Baju ni saya beli kat Padini. Padini kan produk dari Malaysia. Tak tahu betul. Kita kan saya ingin Malaysia. Macam sekarang, kita kan unite. Tak payahlah gaduh-gaduh. Menuju wawasan 2020. Oh, tapi tak tahu lagu lah. Wawasan 2020. Wawasan 2020. Satu pandangan jauh. Bukan impian malah kenyataan. Bersama kita jayakan.